kau tahu kapan tu? Dah, hey, ada seorang budak ni lah kat sini, bapak ada lah, Mr. Johnson. Okey, saya main. Mr. Johnson? Who are they? Hah? Who are they? Mr. Johnson, I'm here. You down, come out. Oh, jahannam tu Inggeris satu. Tolong. Hold on. Hold on. Mr. Johnson, where's your daughter? Mr. Johnson? Help me, man. Wait, Mr. Johnson, aku dah Mr. Johnson. Apa tu ikut patah tu? Where is the door, man? Who are you? What is your problem? Come on, talk to me. Don't be shy, man. Mr. Johnson, I'm the security. Mr. Johnson, I have problem. Yeah? I have the problem. Alright. Aduh, jangan nak Inggeris aku dengan ini. Mr. Johnson, this is the exhaust. My motor, I don't know where. Oh boy. The exhaust only. Yeah. This is my exhaust. Alright. This is your exhaust. Teluk tu mabuk. This is your motor. Where is the motor? Mr. Johnson, yeah. You are stupid. Mr. Johnson! No. You drink too much. Yes. Mr. Johnson, I need to see your daughter. I don't care about my children. You don't care? But Mr. Johnson, we are the world. We are the children. We are the world, the bad, the man, the play, the gun, the ball, the man. Yes. Mr. Johnson, yeah. You are scooting. You know, yeah. You are screwed. Kau tuni. Apa kau buat ni? Apa? Anak kau? Aku teruk sangat. Anak kau ni, Johnson. Dengar sini. Kau buat ni kerja teruk atau tak? Kau dah curi motor aku. Kau agak-agak lah sikit. Orang kalau nak curi pun curi exhaust. Jangan curi motor ni. Kau ingat apa ni? Kau ingat aku boleh terbang dengan exhaust ni? Kau ingat aku boleh fly ke? Pakcik nak beritahu ni lah kerja pakcik naik motor pergi balik. Pakcik ni security kat sini. Pakcik nak jaga kejayaan pakcik. Alright. This is your exhaust. This is your motor. Where is your motor? Ni lah. Ni kejayaan bapak kau. Mantul je 24 jam. Lepas dia mantul, dia pukul kau. Lepas dia mantul, dia dengar kau. Mr. Johnson, this is your daughter. Aha. Talk to your daughter. Don't disturb other people. Yeah, you are. Where you going there? Mr. Johnson, this is your daughter. Where are you going? Kita akan di dalam kuli. Why don't you talk about dream? Mr. Johnson, this is your daughter. You must talk about dream. Mr. Johnson, you are the kurang aja. You shut up. You as a god, you don't want masuk campurin dalam film business. This motor can be brimming. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I ini kau punya sky. Don't touch my daddy. Biar aku tak.